3, 2, 1. Lap time 11.96. Lap time 11.47. Lap time 12.17. Lap time 12.13. Lap time 11.15. Lap time 11.53. Lap time 11.5. Lap time 11.28. Lap time 11.38. Lap time 11.32. Lap time 13.45. Lap time 11.47. Lap time 11.15. Lap time 11.25. Lap time 10.89. Lap time 11.09. Lap time 10.93. Lap time 10.84. Lap time 10.95. Lap time 10.95. Lap time 10.83. Lap time 10.69.